sifatnya yang sempurna. Jika dia sedang duduk, wajarlah dia menghadap kiblat, duduk dengan merendah diri dan penuh khusyuk, bertenang dan tenteram serta menundukkan kepalanya. Seandainya dia berzikir tanpa memerhatikan keadaan yang tersebut tadi, tidak ada salahnya dan tidak pula makruh. Akan tetapi jika dilakukan seperti itu tanpa uzur, maka dia telah meninggalkan yang utama, yakni afdal. Dalil tidak ada makruh dalam amalannya ialah firman Allah Ta'ala, Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar li ayatin li ulil albab allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Artinya, sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi dan pertukaran malam dan siang terdapat tanda-tanda bagi orang-orang yang mempunyai pemikiran yang tajam, yaitu mereka berzikir, yakni mengingati kepada Allah dalam keadaan berdiri dan duduk dan berbaring, dan mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi. Surah Ali Imran ayat 190 dan 191. Tersebut dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Dia berkata, pernah Rasulullah SAW berbaring di atas pangkuanku padahal aku sedang kedatangan haid, dan beliau membaca Al-Quran. Riwayat Bukhari dan Muslim. Dan pada riwayat lain, sedang kepala beliau pada pangkuanku dan aku sedang kedatangan haid. Suatu riwayat lain daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha, lagi katanya, sesungguhnya aku membaca hizibku, wirid yang dibaca tetap pada waktunya, sedang aku berbaring di atas kasurku. Jadi kalau berzikir itu ada adab. Ini adab yang disebutkan yang pertama tadi, iaitu menghadap kiblat dalam keadaan kita rendahkan diri dan penuh khusyuk, kemudian tenang, kita dudukkan. Ini adab berzikir. Tapi bukanlah kalau kita buat dalam keadaan yang lain daripada itu seolah ialah makruh, dilarangkan. Cuma adab, kalau kita dah ada kesempatan duduk di tempat yang lapang, boleh menghadap kiblat, kenapa tak kita ambil kelebihan untuk nak memenuhi kepada adab-adab yang disebutkan, dibandingkan dengan orang-orang yang beradab itu dengan orang yang tak beradab itu jauh. Pun begitu, jelas ketika itu adalah maknanya berzikir itu dalam keadaan bagaimanapun boleh. Nabi SAW baca di atas lipunnya Sayyidatina Aisyah, tapi Nabi baca itu dengan penuh ta'zim, bukan seperti orang yang kadang-kadang baca hanya tak ada rasa apa ataupun memperkecilkan tu macam biasa je. Tak boleh, supaya dapat juga beza di antara dulu. Tak adalah macam apa surah khabar kan, kita surah khabar baca hebat. Kalau Quran ke mana? Kan tak, mana satu yang kita ini ada lain lah dia punya adabnya tu. Tapi kalau Nabi SAW memanglah Nabi pula nak ajar, nak beritahu bahawa sesungguhnya perempuan yang haid itu bukanlah bermakna tak boleh langsung kita nak mendekati, kita nak apa bersama dengan dia berdekatan, baca Al-Quran, didengarkan, bersentuh dengannya, membaca zikir, membaca Al-Quran, tak salah. Tak seperti orang Yahudi. Orang Yahudi kata perempuan yang haid itu adalah seumpama mereka itu kotor seluruh, sehingga diasingkan langsung. Tidurnya tak sama, ada rumah yang di luar dia letakkan, kemudian makan pun tak boleh semeja. Seolah-olah kotor, najis orang perempuan itu. Tak. Dan orang perempuan di dalam Islam dimuliakan. Haid yang diberikan oleh Allah SWT kepada mereka bukan untuk dihinakan atau dijadikan anggap sebagai najis. Mereka tak. Ini dah Nabi nak beritahu. Jadi untuk tak ada excuse sebenarnya untuk seseorang itu berzikir kepada Allah di dalam keadaan macam mana pun. Seperti bila orang bawa kereta, tak perlulah menghadap kiblat, menghadaplah kepada depan, tapi berzikir. Berzikir kepada Allah SWT. Itu disebutkan Sayyidatina Aisyah sendiri pun membaca zikir kadang-kadang di atas katil, di atas katil.
Maknanya kita pun boleh. Sebab tu sebelum tidur pun kita diajar untuk baca zikir sambil baring kita baca zikir. Tak salah. Jadi jangan jadikan alasan bahawa zikir itu susah, perlukan syarat-syarat dan sebagainya. Tak. Tapi cuma adab yang disebutkan tadi adab. Baca Al-Quran ada adab. Membawa Al-Quran ada adab. Jadi dia kalau didekatkan dengan adab, dia membawa kepada kesempurnaan yang lebih maksimal lah. Itu yang dimaksudkan. Dan menyifati dengan kehambaan kepada Allah Subhanahu wa taala, itu yang dimaksudkan. Allah taala alam. Kalau kita orang anak pernah baca zikir waktu dengan ceramah atau itu punya makruh. Zikir tu okey. Kalau berzikir di waktu majlis ilmu, betul. Kalau zikirnya dengan hati, dia tidaklah makruh. Tapi kalau dia mengganggu daripada fokusnya dengan ilmu yang dia pelajari itu, sehingga dianya rugi daripada keutamaan ilmu itu, wajib. Zikir itu adalah sunnah. Mana yang perlu diutamakan? Wajib ilmu. Itu yang dimaksudkan. Jadi dia telah membelakangkan keutamaan disebutkan. Tapi yang makruh itu Wallahu a'lam. Sama ada hukumnya ada makruh atau tidak. Sehingga dalam khutbah pun tak disebutkan dianya ada fatwa. Fatwa ini bukan hukum. Fatwa ini ada fatwa setelah bukan kotak je lah. Fatwa, kalau orang yang berzikir di waktu khutbah Jumaat itu, maka dia termasuk di antara orang-orang yang lalai ataupun tak dapat pahala Jumaat. Fatwa disebutkan. Tapi kerana dia zikir, maka dia ada satu kedudukan yang tinggi lah. Cuma nak ada hukum secara yang tu tak berani untuk nak letakkan macam mana hukum. Tapi memang betul lah. Cuma nak tahu yang mana yang dia utama. Dalam ilmu lah utama. Zikir ni maksudnya. Begitu juga dengan siwak, contoh siwak. Kita siwak, ni sunnah lah. Tapi kalau dia waktu orang tengah mengajar, kita belajar, tidak harus. Saya Muhammad bin Ali Al-Maliki. Ini kalau dia orang siwak tu, dia marah. Memanglah sunnah kan. Dia awal-awal kadang-kadang pergi kat Mekah tu, masa tu lah dia lupa dengan siwak ni. Waktu masa tu lah dia nak gonyong kan. Lepas tu pergi ke rumah majlis Muhammad bin Ali Al-Maliki kat Mekah. Jadi orang kita biasa lah, suka sangat. Dia tengok tu orang marah. Sebab bukan tempat dia. Dan bahkan disebut nanti kita akan belajar, siwak itu ada tempat dia yang dimustahabkan dan dituntut untuk kita buat. Bukan semua tempat. Jadi walaupun asalnya dia adalah sunnah, tapi ada kedudukan dan tempat yang sepatutnya kita buat. Yang itu yang kita kena pilih lah, tempat yang sesuai.